Hello guys, hari ini saya akan buat slide. Ini kunci kebahan saya juga itu bahan dari slide yang saya dapat. Awak takut awak mungkin patahkannya jika berbalik atasnya, Lily? Bahan dan alat-alat yang kita gunakan adalah bekas, Kalau begitu, baik. gam dengan gam, nilai pot, Ya, sangat dan selesa. Oh, tapi awak tak rasa sini agak besar untuk baring di atas bunga itu? Bagaimana kalau saya patahkannya? Awak pasti suka. Tengok saya. Petang sekali. Kalau awak cakap begitu, memang selesa, kan? Apa pendapat awak, Mimin? Mimin? Jadinya dalam satu sudut. Ini sangat-sangat selesa. Ini juga membantu bunga kupu-kupu. Ia terbang sepanjang malam dan berbaring di atasnya membantu menegakkan sayap kelopak mata. Sayap kelopak? Di setiap penghujung hari setelah matahari terbenam, bunga kupu-kupu akan keluar daripada tangkai dan mereka guna sayap kelopak untuk terbang ke seluruh bilu seperti kupu-kupu yang sebenar. Saya teringin melihatnya. Saya pun teringin melihatnya juga, Kate. Tapi ia hanya berlaku dalam gelap pada waktu malam. Saya tahu melalui buku makhluk ajaib saya yang ada gambar bunga-bunga tu. Pasti menarik kalau dapat melihat bunga kupu-kupu menari di atas darat. Tak pula. Tunggu dulu. Saya boleh bina rumah api supaya kita boleh melihatnya pada waktu malam. Itu idea bagus, Jack. Tapi hari akan gelap tak lama lagi. Saya akan tolong bina rumah api itu supaya kita boleh siapkan dan tengok bunga itu terbang. Tak perlu kawan. Saya boleh buatnya sendiri. Ingat lagi, saya suka melakukan sesuatu bersendirian. Itu lebih menyenangkan. Saya dapat. Ya. Dapat. Bersinar. Wow. Hei, boleh saya cuba? Putar sinar, putar sinar, putar sinar. Ya. Putar sinar. Putar sinar. Apa benda tu? Bunga. Bola yang lucu. Bola lucu. Bola lucu. Menakjubkan. Apa tu? Ini bola putar bersinar, Kit. Oh tak, bukan. Itu lampu saya. Dan itu saja lampu yang saya ada. Tanpa lampu ni, rumah api ni tak akan menyala. Oh, maaf. Yep. Tengok, semua benda yang berkilau milik saya ada dalam lampu ni. Bila kamu putarkan dia, ia bersinar. Dalam waktu gelap, ia akan menerangkan seluruh pantai. Kemudian kita akan dapat lihat bunga kupu-kupu bersama jadi kupu-kupu. Saya rasa baik saya simpan ni di tempat yang selamat. Jauh daripada awak tahu. Saya akan simpankannya di sini supaya dia lebih selamat. Wow, Ted, kamu membina rumah api itu dengan bagus. Boleh kami tolong siapkannya? Terima kasih, tapi tak perlu. Kate, saya pakar dalam menyiapkannya. Saya tak perlukan pertolongan. Saya sangat suka melakukan segalanya bersendirian. Ia memang. Tapi itu satu tugas yang besar untuk tak melakukannya sendirian. Saya sengaja buat begitu. Tak apa, Jack. Biar saya tolong awak. Tak perlu apa. Saya tak apa-apa. Tengok, saya tak perlukan pertolongan langsung. Saya cuma perlu sedikit masa untuk sembuh. Dan saya dah baik sekarang. Kalau begitu, baiklah. Ted, hari dah semakin gelap. Kupu-kupu sudah mula menguncang. Hari dah semakin lewat ni, Jack. Awak pasti ke awak tak perlukan apa-apa pertolongan menyiapkan rumah api tu? Tidak. Tada! Sekarang saya hanya perlu letak lampu di atas dan kita dah boleh mula. Di mana lampu tu? Saya pasti saya takkan berkata bunga ni. Tengok. Semua bunga dapat menguncang.
mengucup. Oh tidak, semua bunga dah mengucup. Oh tidak, lampu hidup. Tidak, lampu saya itu dekat dalam salah satu bunga tu. Cahaya bersinarnya lucu. Semua hilang. Tapi sekurang-kurangnya kita tahu lampu itu disimpan selamat. Maksud saya tak mahu tu. Saya mesti mencarinya. Di mana lampu tu? Di mana lampu tu? Masa dah suntuk kan? Kamu tak boleh buat apa pertolongan kami. Saya tak perlukan pertolongan. Saya boleh lakukannya sendiri. Saya cuma perlu cari lampu tu. Saya cuma perlukan. Kamu jadi keras. Maaf, ulang lagi sekali. Boleh tolong saya, tak? Sudah betul. Bibi, awak tahu cara nak buat bunga-bunga tu mengembang? Oh, maaf, Kit. Saya tak tahu cara nak buat bunga tu mengembang. Tapi pasti ada caranya. Okey, semua kita perlu berfikir. Saya tak cukup berfikir. Tapi kepala saya pening. Tunggu dalam beberapa minit. Ingat tak bagaimana awak buat lampu tu bersinar? Ya. Putar sinar. Bukannya dapatkan semua. Terima kasih. Itu perkara punca saja. Sekarang hari kita nyalakan rumah api tu. Bunga kupu-kupu tu sudah boleh terbang pergi. Jangan risau, okey? Biar saya yang uruskan. Mimim, satu tolakan. Satu tolakan. Atau satu tag akan datang. Okay, thank you for watching. Selamat mencuba ya. Buat betul-betul dan nanti ibu bapa Terima kasih semua. Saya tak boleh lakukannya tanpa pertolongan kamu cak semua. kebenaran ibu bapa ya. Thank you for watching. Bye. Selamat jalan bunga lama-lama. Jumpa Bye. lagi.